3, 2, 1. Okey, assalamualaikum, selamat tengah hari. Hari ni 29 hari bulan. Kita 7. On the way ke Kuala Selangor. Kita nak tengok kelip-kelip. Kelip-kelip. Ha, sama Tuan Hafiz. Ya, bukan budak Tafiz ya, tapi Tuan Hafiz. Ha, sekarang kita on the way. Ha, jalan agak sikit jam lah sebab orang nak balik kampung ni. Apa pun ni? Pasal tu lah. So nanti sampai sana kita tahulah klik-klik tu macam mana. Alright, stay tuned. Sekarang pukul 1.45 lah. Kita dekat GCN Motor Kuala Selangor. Right, ni dah dia punya klip-klip. Klip-klip yang dia nanti-nanti. Caliper Brembo, tip-top. Apa ni? Pandora RC Brembo. Exhaust apek Cina. Nama plate apek coket. Okay, klip-klip sudah keluar. Sistem kan? Slip on eh? Slip on. Slip on eh? Oh, okay. Slip on. Right, nampak gaya. Klip-klip sudah puas hati. Kita ada tujuan lain dulu sekejap. Selesai kan? Haa, ada benda yang belum selesai ni. 3.10 dah. So, kita beredar dari sini. Sekarang kita nak try mesin. Mesin, yep. Eh, dia lagi apa? Berapa dalam bawah ni kira? Tak tahu lah, GPS tak ada. GPS boleh check lah. Jangan terlupa lah. Terlupa kayu laut. Kayu laut tu terang. Sekarang dah pukul 6.25, so kita lah di test boat. Depan sikit depan sikit. Tak, jalan sikit. Oh. Penggas sikit lah. Jadi dia ada gap sikit. Mesti mahu ada gap. Kalau tak ada, tak boleh. Sekarang dah pukul 7 dah lebih kurang. Setelah hari ini